Assalamualaikum sahabat Kata Mutiara Islam Official. Cerita mengenai seorang bekas Perdana Menteri Turki Adnan Menderes, yang mati syahid di tali gantung kerana memperjuangkan agama Islam di negara sendiri cukup mengharukan kerana sanggup berkorban demi memperjuangkan agama. Ali Adnan Ertekin Menderes lahir di Aydin tahun 1899, meninggal di Imrali, 17 September 1961 pada umur 62 tahun, merupakan seorang negarawan Turki dan pimpinan pertama yang dipilih secara demokrasi dalam sejarah Turki. Ia menjawat jawatan Perdana Menteri Turki antara tahun 1950 hingga 1960. Salah seorang pengasas Parti Demokrat pada tahun 1946, parti oposisi rasmi keempat di Turki. Masyhur di kalangan masyarakat Turki tersebar kisah Adnan Menderes menaiki sebuah pesawat terbang. Semasa di angkasa, salah satu enjin pesawat mati. Pilot pesawat mengumumkan keadaan kecemasan. Menderes bersumpah, jika Tuhan selamatkan dirinya, dia berjanji untuk mengembalikan kejayaan Islam di Turki. Akhirnya pesawat pun terbakar. Satu-satunya penumpang yang selamat, hanya dirinya. Dia dikenali sebagai orang yang pertama kali mengembalikan azan ke dalam bahasa Arab, di mana sejak lama diubah oleh Kemal Atatürk ke dalam bahasa Turki. Tahun 1950 bergabung dengan Parti Demokrat Turki dan menjadi calon untuk pilihan raya. Amerika pada masa itu mensasarkan bahawa Menderes akan kalah dengan manifesto-manifesto yang dibawanya. Antara kempen Menderes ialah azan dikembalikan ke dalam bahasa Arab, ibadah haji diizinkan, pembukaan kembali sekolah-sekolah agama Islam, dan pengajaran agama di sekolah-sekolah umum dan membatalkan dasar yang melarang hijab bagi muslimah. Hasilnya Parti Atatürk menurun 32 kerusi, manakala Parti Demokrat meraih 318 kerusi. Adnan Menderes dipilih menjadi PM Turki, dengan Presiden Celal Bayar. Semenjak dilantik menjadi PM, Menderes memenuhi janji-janji di dalam manifesto. Pelantikannya bertepatan dengan awal Ramadan dan dalam masa yang sama, Menderes mengisytiharkan azan dengan bahasa Arab, kebebasan berpakaian untuk muslimah, pengajaran di masjid-masjid dan dibolehkan memakmurkan masjid. Pada pilihan raya 1954, Parti Atatürk sekali lagi menurun secara drastik hingga tinggal 24 kerusi. Pada masa yang sama, Menderes mengizinkan peraturan yang membolehkan pengajaran bahasa Arab, pengajaran Al-Quran di seluruh sekolah menengah, membangunkan 10.000 masjid dan 22 ma'had Islam di Anatolia, dalam rangka akselerasi program para khatib, dai, dan guru-guru Al-Quran. Menderes juga mengizinkan penerbitan buku-buku Islam, majalah-majalah atau lebaran yang menyerukan agar kembali berpegang teguh dengan ajaran Islam. Lebih dari itu, Menderes mengaktifkan kembali masjid-masjid yang dijadikan gudang-gudang untuk kembali menjadi tempat ibadah dan membuka 25 madrasah tahfiz Al-Quran. Menderes mulai aktif menjalin hubungan dengan dunia Arab melawan Israel. Antaranya, melaksanakan aturan ketat untuk setiap kargo yang masuk dari Israel, baik kargo ubat-ubatan atau barang yang made in 1 Stradian 43L. Malah Menderes pernah mengusir duta Israel di Turki tahun 1956. Arus Islamisasi yang begitu deras, membuat golongan anti-Islam di Turki kepanasan. Didalangi oleh para jeneral dari zaman Kemal Atatürk yaitu Jeneral Kemal Jurusel, dia menangkap dan menghukum gantung Menderes. Sebab-sebab Menderes dihukum G4N** yang telah ditulis oleh seorang wartawan bernama Sami Cohen. Penyebab hukuman mati Menderes adalah kebijakan politiknya yang teramat dekat dengan dunia Islam, sebaliknya dingin dan kaku dengan Israel. Selain itu, kunjungannya terakhirnya ke beberapa negara Teluk, yang kemudian dilanjutkan beribadah haji, menjadi sebab kemarahan militer tentera Turki. Akhirnya, Menderes syahid di tali gantung. Dalam 10 tahun perjuangannya, sekolah-sekolah Islam yang dibukanya, lembaga-lembaga tahfiz yang telah digerakkan, masjid-masjid yang dibangunkan, azan yang dikembalikan dalam bahasa Arab, ternyata membuahkan hasil semenjak tahun 1996.